Oh my god. Good morning. It's a new day today. So it's the third day. Sekarang ni kita orang nak gerak pergi Florence ya. Atau Florence. Berjalan dalam 3 jam dengan cerita Florence yang lagi tanti. Tapi hari ni macam extra cool sikit. Sebaiknya aku pakai tebal-tebal. Oh, maybe sebab aku tak pakai glove. So yeah. Bye Rome. Bye bye. After 3 hours, finally, I dah sampai Florence. View dia, masya Allah. Sister suka sangat, sama suka. Wah, Valentine lah. Situ ada macam perayaan Valentine. Diorang letak flower-flower gitu. Tapi tak apa. So I'm gonna show you guys the magnificent Florence. This is Florence. My god, beautiful guys. The sun is out. The weather is good. Florence is good. Biasanya kalau family aku ada kat sini juga, mak, abah, Kak Mia, Acis, Kak Nadia, Abah Bas, Dila, everybody. But it's okay, for now, only me pun okay. So, I akan dekat Florence satu hari sebenarnya. So, enjoy dulu weather dekat Florence ni. I tell korang, sini ada jual banyak-banyak benda sebenarnya. Budak-budak mesti suka datang Florence sebab banyak Pinocchio kat sini. So, kalau korang nak tahu pencipta Pinocchio tu berasal daripada Florence. Jadi, kat sini banyak jual Pinocchio. Church ni apa, tapi kau anggap je ni church. And church ni dia buat 100% marble guys. Ni semua kan, this is all marble guys. Dinding ni semua marble. Bapak kaya gila. Dia kalau kat rumah tu kita pasang kat lantai je kot. Bapak kau nak pasang kat dinding, bapak kau dah bising. Kata mahal, mahal, pasang kat lantai je. Tu pula lantai tandas je kau boleh pasang marble. Hidup marble. Ni dia kata ni adalah tempat ataupun bangunan zaman Renaissance. Apa bangsawan yang kita punya? Bangsawan yang kaya zaman Renaissance. So ini adalah rumah dia lah, konon. Bapak besar gila sebenarnya. Baru aku sedar, tengok guys. So big. Ini adalah church pada zaman dahulu. Tetapi sekarang sudah menjadi museum. Dengan pertolongan banner ni, aku tahulah ini museum. Yang ni kenapa? Yang ni, yang ni. Ni kenapa? Kenapa dia mengganggu aku punya shot? Sebenarnya apa yang suka dekat Europe ni, di sekitar Europe ni adalah bangunan dia colour semua sama. So korang pergi mana, cantik gila. Colour dia semua colour-colour ni, nampak? This is the colour. So dia macam serata, sekata je semua. So sebab tu, I suka. So sekarang ni belah kiri I ada museum yang sangat penting. Sebab banyak, apa tu panggil, sculpture yang patung-patung tu pada artis-artis yang terkenal kat sini. This is the museum that important that I told you. So ini adalah karya daripada Donatello. Nice. Ain sekarang dekat dia punya market. Market dia, kalau korang tahu, dekat Florence ni, dekat market dia jual banyak jewelry. Yeah. Untuk para-para mami-mami, cik-cik-cik yang kat Penang tu yang suka pada mas ni banyak. Look at that side. Sekarang I just nak tengok apa-apa benda yang boleh beli untuk anak-anak buah aku kat KL tu, untuk semua orang kat KL tu. Shopping! 2 hours later. Ladies and gentlemen, I'm planning to buy barang sebenarnya untuk nak buah Ain lah, untuk Kak Mia lah, everything lah. But saya beli barang untuk diri saya. Kan nampak tak? Betapa selfishnya aku. Cubalah nak beli untuk diorang. Tengoklah barang-barang yang ada potongan 50% semua ke apa kan. Tapi malangnya tak ada. So kita cuba lagi
Mak tahu dia terbukanya hati aku nak beli barang untuk orang. Mungkin di sini saya akan beli barang untuk Kak Mia, Lila, Kak Nadia, Mak. Sebab Hamifat dia last shop guys. Last. Tapi nak cari barang tu yang susah, yang pening kepala aku tu. Macam-macam ada kat dalam ni, kata tak? Tengok. Try signature ice cream kat sini lah. Famous kedai ice cream famous ataupun kedai chocolate famous kat sini, iaitu Venci. Kalau siapa yang pergi Europe, maybe tahu kot Venci. So ni first time nak try. I'm so lucky yang dapat try kedai ni. Ratu panjang, okay. Finally, it's my turn. Hello. 6.50. Grazie. I got my ice cream from Venci. I don't know how to pronounce it. Venci, Venci, boom, boom, chain. Have a bite, so good. Oh my god. Why are you like this, Ain? Dream come true. So now in Arihat, I'm so tired. I'm just gonna enjoy my ice cream and buy the hotel. So goodbye for tonight from Florencia. Florencia. Ciao, bella bello. Pandang apa belakang ni? Aku buat video tak boleh ke? Good morning, it's a new day. Saya tak sempat nak rekod tadi awal pagi ni sebab saya lambat gila dah. Kita nak pergi Venice. So Venice 3 jam tak salah ni. 3 jam, 300 km, 3 jam, 2 jam. Depends kalau Valentino Rossi bawa mungkin 1 jam. Tapi ini bus driver kan? So 3 jam. Dah sampai kat border nak masuk Venice tu. Kita orang nak tunggu boat. Hari ni semua orang macam pakai lembut-lembut. Orang perempuan, dress-dress. Tapi aku ni, ini macam last minute I keluarkan daripada luggage saya. Sebab sebenarnya I pakai benda lain. I tak ada rasa sejuk sangat. Tapi lepas tu bila tengok macam sejuk gila. So aku terpaksa pakai jaket yang aku nampak. We are moving now. I dah baru masuk boat ke Venice. Aku punya akan ambil masa selama 30 minit tak salahnya untuk sampai ke Venice. Aku tahu aku lekot ni awkward sikit sebab awet kat belakang ni macam dia ada kat belakang je kan. Macam usah kan. So macam awkward sebab aku sini. Aku tak tahu aku sini kan. Aku kata Venice cantik sangat. Kau macam pergi mana-mana pun macam cantik. Kau boleh pergi mana-mana bangunan ke, angle mana-mana ke. Bila tempat sesuai untuk OOTD. Pasti kau pakai macam ni. Adakah kita di Melaka sekarang? Sebab aku terasa macam kita kat Melaka tapi cuaca di Genting Highlands. Tapi kita kat Melaka. Still aku tak puas hati dengan apa aku pakai. Sejak lagi aku nak beli baju. Pergi mampus. So nanti kau tengok, okay? Ambil surprise guys. Going down. Oops. Begitu ramainya manusia di sini. Tapi malang ni. Tak ada satu pun mana cakap pasal Melayu. Kesian mereka. Cincin ni pun mereka tak faham. So you can tengok. Oh yang menarik sangat kat menu ni. We have lasagna or spaghetti or vegetable soup. Lasagna? Lasagna. Spaghetti? Or vegetable soup. I want lasagna. Lasagna, yes. Yes. Ciao. Lasagna. I'm baru je settle makan. I'm late for the meeting. Aku kena kumpul kat sana pukul 2. Sekarang dah pukul 2. Tapi apa masalahnya lari dalam weather-weather yang sejuk macam ni. Sedap macam ni. Hai! Puan-puan semua. Kita nak beli lihat sekarang ini. Red and Bonnets. Banyak burung. Jadi kita nak warning kat semua-semua awak-awak kat rumah sana kalau awak makan kat sini. Jangan makan dekat public macam ni. Sebab nanti burung akan menculai makanan awak. Look, look. Hi, you guys ready? Oh my god! Now I'm ready for Venice. Finally, dari tadi jalan-jalan aku tak jumpa kedai, jumpa kedai makan. Tak kedai makan, kedai topeng.
Finally, aku dah dapat apa nak pakai. Aku siap beli ni lagi. Dadadang. Kisah korang nak tahu, sebenarnya Venice ni terkenal dengan kaca, kristal-kristal, kaca-kaca. Sebab itulah saya beli subang kaca. I'm on my way to the gondola ride. Tapi sini kedai-kedai dia, Masya Allah. Kalau korang suka shopping, korang mesti suka baju-baju yang ada kat sini. Ni brand apa tu? Barang-barang kat ni crazy, cantik nak mampus. Bag dia, baju dia, harga dia, itu yang buat aku tak beli tu, sebab harga dia mahal sangat. Yes, look, it's a gondola. Okay, so kita dah naik gondola. Kita dah jalan-jalan tengok church kat dalam. Sorry, I tak record sebab certain benda macam I just nak cherish the moment. Going on. Venice, kita dah settle everything. Okay, ni I nak beritahu tips sikit. Okay, untuk korang yang rasa nak holiday alone, like me, kalau korang nak ada kamera, korang make sure korang ada kamera yang macam I ni. I guna apa? Canon. So ramai tanya. So ni I guna Canon G7X. So G7X dia boleh connect dengan phone now. So itu yang buat I senang. Sebab I guna timer, I letak bawah, and then I control everything guna phone je. I connect semua guna phone I. So dekat sini dia ada remote live view shooting. I just tekan ni, I connect wifi dengan punya kamera, and then see, everything settled. So I boleh letak mana-mana, dia jauh, I boleh letak gambar, I boleh letak bawah. So OOTD I semua I buat macam tu. So easy. Itu tips yang I boleh bagi kat korang lah. So that's the end of my Venice. Kita akan pergi tempat lain pula. So sekarang ni saya nak jalan-jalan. Saya dekat Chanel, saya dekat Gucci, saya dekat Burberry. So saya nak jalan-jalan sekejap. Baju pun dah beli. Tak masuk kedai-kedai mahal ni, tak guna lah kita nak belanja baju kita. Bye.